Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, saya ingin mengambil sedikit kesempatan di sini untuk berkongsi. Mungkin tips ini pernah apa nih? Saya pernah katakan sebelum ini ya. Saya pernah bincangkan sebelum ini dan sekadar untuk ulang semula ya. Selamat datang kepada Kelvin Ho, Epi ya, dan kawan-kawan yang lain lah ya. Baik, terima kasih, terima kasih. Selamat malam juga Kelvin Ho, insyaallah. Baik, apa yang ingin saya kongsikan di sini adalah tips untuk kita cari kawan, ya. Ramai di antara kita, kadang-kadang ada di antara kita yang tertanya-tanya, kenapa aku tidak ramai kawan? Kenapa aku mungkin susah untuk dapat kawan? Sehingga kan ada dalam kalangan kita rasa jealous dan cemburu sebab ada dalam kalangan sahabat-sahabat yang lain mempunyai kawan yang ramai. Bila kita lihat di Facebook, di laman sosial, di media, mereka keluar bonding yang sangat kuat dan sebagainya. So ini mungkin di antara tips-tips yang mungkin boleh kita gunakan dalam dalam live kita pada waktu ini untuk supaya kita ada kawan lah ya. Baik, sebelum itu selamat datang kepada Nick Azrian Shah dan juga kepada mereka-mereka yang melihat. Tips ini mungkin kita boleh gunakan, dia tidak banyak, cuma 2. Cuma apabila kita apply tips ini, kita mampu untuk mendapat rakan yang banyak, rakan yang ramai ya. Terima kasih kepada Asmanur. Baik, pertama, tips yang pertama untuk kita jadi ramai kawan adalah pamerkan kemesraan yang ikhlas. Bila kita jumpa dengan kawan yang baru kita kenal, kawan yang baru kita jumpa dan sebagainya, kita coba untuk pamerkan kemesraan yang ikhlas dari lubuk hati kita. Walaupun mungkin kita sendiri menyatakan bahwa itu fake, ya, tetapi tuan-tuan dan puan-puan, sekurang-kurangnya kita berusaha untuk menjadi seorang sahabat yang meraihkan, yang menyantuni orang yang berada di hadapan kita, tanpa mengira label, tanpa mengira kasta, darjat, pendidikan dan sebagainya. Selamat datang kepada Musliha Anwar. Selamat malam juga ya. Selamat malam kepada Anwar ya. Baik. Jadi, bila kita pamerkan kemesraan dengan ikhlas dari lubuk hati kita, tanpa memandang bangsa dia apa, warna kulit dia apa, dia datang daripada negeri mana, dia datang daripada daerah mana, secara tidak langsung kita akan mampu untuk connection ya dengan sahabat yang berada di hadapan kita ya. Baik, itu tips yang pertama. Tips yang kedua, selamat datang kepada Joseph Justin. Masih ini cuma perkongsian santai ya. Dan tips yang kedua adalah, tadi tips yang pertama, pamerkan kemesraan dengan ikhlas ya. Yang kedua, beri pujian ikhlas. Beri satu pujian yang ikhlas. Assalamualaikum selamat lewat malam. Waalaikumsalam mus. Selamat lewat malam juga ya. Baik. Tips yang kedua ini adalah beri pujian yang ikhlas. Kita lihat sahabat kita berada di hadapan, kita puji dia. Ya. Kita puji cantiknya tudung kamu, lawanya baju kamu. Manusia fitrahnya suka dipuji. Manusia akan merasa senang apabila kita dipuji, apabila kita disantuni, apabila kita diraihkan. Itu manusia. Jadi cara untuk ramai kawan adalah kita puji dan ikhlas, siapapun dia. Walaupun orang cakap kita ni mahu melobi ke apakah, ketepikan persepsi tersebut, sebab ianya menjadi satu benteng kepada kita untuk kita meneruskan kita punya orang kata talian persaudaraan, hubungan yang ingin kita jalinkan ya. Baik, so tips yang pertama tadi apa dia? Pamerkan kemesraan dan ikhlas.
Yang kedua, beri pujian ikhlas. Namun tolong jangan terlalu banyak menceritakan pasal diri sendiri. Boleh kita ceritakan pasal diri sendiri, tetapi kalau boleh kita cuba untuk orang kata mempamerkan, orang kata cerita-cerita yang lain. Jangan terlalu fokus tentang diri sendiri. Saya ini, saya itu, saya begini, saya begitu. Tuan-tuan dan puan-puan, itu akan mematikan perhubungan tersebutlah. Dan yang terakhir, tips yang ketiga adalah jangan cepat terasa hati. Putri Amma Mirza is watching. Makasih. Silverus Clement, selamat malam. Abang, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam juga, sihat ya. Ahmad Suhada watching. Makasih. Baik. Yang ketiga pula adalah jangan cepat untuk terasa hati. Sometimes kita ini cepat terasa hati, ya. Kita cepat terasa hati, kita cepat merajuk, kita cepat sentap, kita cepat macam-macam. Ada beberapa situasi yang perkara-perkara tersebut perlu kita simpan dulu dalam hati kita, ya. Dan ada masa tertentu untuk kita bincang berkenaan dengan situasi yang telah berlaku, ya. Memang ada setengah orang akan cakap makan hati, namun bila kita tersilap langkah, ianya akan menjadi satu penyesalan di dalam permulaan membina hubungan tersebut. Pernahkah kita apabila kita marah, selepas kita marah itu kita menyesal, ya. Assalamualaikum, apa kabar? Waalaikumsalam Panglima Hitam, sehat alhamdulillah. Ahmad Suhada, Assalamualaikum, malam cikgu. Waalaikumsalam, malam juga Ahmad Suhada. Bila kita marah, selepas kita marah tu akan ada satu penyesalan di hujungnya. Kenapa? Sebab ibaratnya satu paku kita tukul di sebatang kayu, amat menyakitkan. Tetapi bila kita cabut paku tersebut, maksudnya kita minta maaf, kesannya masih ada pada paku tersebut. Orang akan ingat sampai bila-bila apa yang kita telah lakukan. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah sentiasa bersangka baik, jangan cepat terasa hati, jangan cepat melenting, tenangkan jiwa, tenangkan emosi. So 3 tips pada malam ini. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan yang sedang melihat FB Live ni, sebentar lagi saya akan live, sesi live bersama dengan kita punya Director and Founder Murabi Center, Tuan Ahmad Rizal. Sebentar lagi lah, selepas ini saya akan in live dan saya akan bersama dengan beliau dalam satu segmen beliau, iaitu apa segmen beliau tu? Kalau saya tidak silap di sepertiga malam kah? Macam mana kan? Nanti selepas nilai ya. Baik, jadi nantikan selepas ini kita ada satu lagi live ya, bersama dengan saya dan juga founder Murabi Center ya. Nanti saya nanti save live ni Abang Fanan, tak dapat nak tengok live Abang Fanan sampai habis, mau rest dulu baru balik kerja. It's okay Mus, take your time, take a rest first, and then nanti kita boleh tengok juga ya. Seterusnya siapa ni? Norin Melvin, lepas ni tips anxiety sir. Thank you tipsnya, may Allah bless you dunia akhirat. Terima kasih Norin. InsyaAllah nanti selepas ni kita buat live, nanti saya akan coba bagi beberapa tips untuk menghadapi anxiety, mereka-mereka yang menghadapi anxiety. Anxiety ini merupakan satu benda, satu level. Pertama kita stres ya. Ini secara ringkas ya. Stres ini tuan-tuan dan puan-puan, bila ia berturutan selama 14 hari, maksudnya 2 minggu ya. Bila dia berturutan selama 14 hari, itu 2 minggu, maknanya selepas daripada 14 hari tersebut kita sebenarnya perlu rawatan. Itu stres yang perlu kepada rawatan. Semua manusia akan menerima stres, dan stres itu merupakan perkara yang normal. Hari ini kita stres, esok kita tidak stres, lusa kita stres, tulat kita tidak stres. Tetapi apabila stres itu berlarutan sehingga 14 hari, 2 minggu, maka dia akan naik ke satu level yang lain, iaitu satu lagi yaitu anxiety. Anxiety merupakan satu perkara yang mana pesakit akan mengalami kebimbangan yang agak melampau, ya, kebimbangan yang agak melampau. So bila dia bimbang dan benda itu tidak dikawal, maka dia akan naik lagi ke satu level yang ketiga, yaitu depression. Ya, baik, terima kasih kepada Syira Syahira, Abdul Aizat, Arifin Tajul,
Boniface, Idris Muhammad, Lia Bondeng, Silvirus Clement. Oke, terima kasih. Baik. Jadi itu di antara sedikit pengenalan berkenaan dengan stress, anxiety dan juga depression. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, saksikan kita punya live sebentar saja lagi dalam satu segmen di bawah Facebook Ical Ahmad Rizal, dan beliau akan menjadi kami akan berbincang beberapa topik-topik isu-isu semasa untuk membantu, membimbing sahabat-sahabat yang dalam Facebook sekarang, supaya kita sama-sama sentiasa mampu untuk menenangkan emosi kita, menjadi seorang manusia yang mampu memberikan manfaat kepada orang lain, seterusnya menjadikan diri kita cemerlang di dunia dan juga akhirat. Terima kasih kepada para Diza Mardia, insyaAllah ya. Baik, jadi saya rasa setakat itu saja. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa selepas ini kita ada satu lagi sesi live bersama dengan kita punya founder Morabi Center. Tips itu merupakan tips yang boleh kita guna pakai dalam kehidupan kita seharian. InsyaAllah mudah-mudahan ianya bermanfaat. Sekiranya tuan-tuan perempuan merasakan bahawa live yang saya lakukan, saya jalankan, dan apa yang saya cakap ini merupakan satu benda yang bermanfaat, boleh share supaya gelombang positif, aura positif itu mampu dirasai oleh semua orang, terutamanya kita yang berada di negeri Sabah ini, yang mana pada hari ini kita mendapat laporan 702 mereka yang telah dijangkiti positif COVID-19. Dan kita doakan mereka, semoga mereka cepat sembuh. Kentalkan kekuatan emosi dalaman anda, dan kami selaku bangsa Malaysia, sesama manusia, akan sentiasa bersama dengan anda, akan sentiasa menyokong anda dan support anda supaya anda juga bisa untuk sembuh dan menjalani kehidupan seperti biasa, insyaAllah ya. Hanya itu daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.